Jun Sun. Jun Sun. Ya. Jun Sun dia comeback senang dia jadi Otto. Comeback eh dalam situ saja ya. Mana coy? Kopi gua, darah aku, darah aku, aku darah. Sampai canggih, bo. Rapih aja lah, kelompang-kelompang tuh. Ambil sana. Ambil lah. Agi masih atau ya kayu setia? Pas tiga orang, sampai orang DT ya. Es kedua tambian. Mata-mata. Belum. Kemana canggih wak wa? Mudah lah. Lawan anak di mati aja po doa. Cara moy tu ah. Ulti, ultikan. Retirnya. Mau dong kau. Sambal lu. Bayar tetap tua. Orang sekampung tu ah. Ini tri anjing ya. Bawah kosong. Valir ke bawah ya. Ada ulti Kupra tuh. Iya dong. Ah. Sekarang tuh ah, seru lah tuh ah. Canggih panjang ah. Balik kartu paling mahal.
Belum dulu. Aduh, baju aku ah, si gendang aku. Oh, padang. Sama mahal, Pak. Aduh, rival lah, rival, rival. Tanggung, padang aja cacat, ya. Masa orang enggak, Pak. Sampai MPK tu. Ke bawah saya, ke bawah saya. Canggih kata, kata canggih kata, Kimi kata. Oh, lag gua. Wah, banyak ramai ramai ramai. Ramai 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 ramai. Eh, tolong cak. Minion saya, minion saya, minion saya, minion saya. Was, was, was. Ini di semak, ini semak, ini semak. Ate, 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 ate. Canggih. Ayo ambil apa, ambil apa, ambil. Ambil, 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 ambil. Sungkan terlalu lahat, sungkan terlalu lahat. TBN itu, ber. Farming lo, farming lo, farming lo lah tu. Aduh, nando, nando, apapun itu doh. Farming, farming, farming. Ciduk, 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 ciduk. Yang nampak di map, ciduk. Tuah, upset je tuah. Canggih kau mah, atau yang tolong matimu dia kau mah. Lah mundur lah mundur lah, ada minion doh. Ada minion doh. Ah, tak tes je tuah. Ya. Apa yang masih ada seorang? Tengok enggak gua, tengok enggak gua. Anjing lah flicker ah. Mundur lo, nak doteng lo, nak doteng lo, mundur, mundur lo, mundur lo. Mundur lo, mundur minion lo, masih menang, mundur lo, mundur lo. Tunggu ke lawan eh. Ah, satu tu ah, satu, ulti. Ah, yuk gitu, ah, mati ya mah. Eh, kena gilik lo, kena gilik. Just itu lawan, aduh ke. Eh, bangsat ya. Kau baju balak aku cek leh lah. Tuar cek, tuar cek. Mati yang.
Suara kami, suara kami, suara. Rame, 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 rame.